Alright gang, aku tadi lepas post video tertidur kejap gang. Sejuk gila sampai aku off aircon. So sekarang pukul 7:30, kita nak pergi dinner kejap. Lepas tu ada briefing. Briefing untuk esok kelas start pagi. Tapi cantik bilik dia, cantik cun. Hotel memang mantap lah. Imperial Miri, thank you. Besar lah hotel dia kan. Selesa, selesa. Dia punya toilet pun ngam lah. Boleh lah geng. Jom. Alright geng, hujan lah kat Miri. Sama je. KL pun hujan, sini pun hujan. Mantap. Mana nak makan ni? Dia orang bawa bedal je lah. Muka orang kata rehat yang cukup. Tapi dia tak rehat juga buat skrip. Mandi. Mana bro kita next? Makan mana? Makan. Kita tunggu tokek. Tokek lambat lah. Tokek lambat. Tokek yang bawa kita makan geng. Tokek bawa kita makan. Jom. Alright. Ada live band geng. Mantap. Exotic. Oh, exotic. Alright guys, masakan dia padu-padu eh. Seafood tepian sungai. Ikan masak tu tadi. Ikan exotic dia. Menu dia semua sedap. Gambang mata tengok geng. Maksudnya lah. Gambang mata. Ni dia lauk macam-macam ni lah. Sate, ada sup apa tu. Telur, sotong. Mantap lah. Siapa ni? Dia bukan sate. Oi, kenyang geng, kenyang. Alhamdulillah, terbaik. Makan diiringi dengan lagu-lagu, nyanyian yang padu. Thank you.
dekat sebelah Permaisuri Imperial City. Cari nano stick punya flavor, tak ada grape ice, apple ice pun jalan dah. Kat sini lah, kedai rezeki nama ni kedai dia. Jom, seri pula. Alright, morning. Okay. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Okay, kelas kita dah bermula untuk hari pertama, guys. Stay tuned. So, so simpok. Kamu pun hero di dalam. Isteri aku. Jaga. Alright, gang. Kita hari pertama bengkel. 25 orang student. Padu-padu, gang. Padu-padu. So sekarang dia orang kena pecah 2 team. Alright. Tap. Okay, tulis nama lah semua. Tap. Ni grup B, ni grup A eh. Tulis nama. Itu 13. Dah pukul 1:30 dah tidur lagi. Kita dua ajak berjaga bawa anak cakap. Lepas tu dia bawa cakap. Dah bernusukan saya rasa dia macam dah lepas susu. Alright guys, sekarang break makan. Semua orang tengah ambil makan. Lepas tu dah sambung balik pukul 2. Semua tengah makan dulu. Diorang tengah buat latihan sharing. Alright kan, tamat session kita untuk hari ni ya. Tamat session kita, diorang makan-makan. Lepas tu diorang boleh bersurai. Besok kita jumpa lagi semua. Ini wajah-wajah yang masuk kelas kita. Mantap semua ni kan, mantap semua. Semua mantap. Berbakat-berbakat semua ni. Ini pada nakal ke? Boleh nakal tu. Ni macam jelmaan arwah Mamat Khalid. Topi tu macam sebiji macam Mamat Khalid. Okay geng, tamat untuk hari ni dah. Gila, suara pun tak ada ke. Sangat-sangat best bengkel. Dekat Miri. Thank you Finas. Buat bengkel macam ni sangat-sangat bagus. 25 orang dalam kelas. So kita ada dua kelas hari ni. Keluar video, videografi dan juga kelas lakonan lah. So aku handle kelas lakonan. Sangat-sangat mantap. Pernah buat di Sabah, pernah buat di Kuching. Memang betul kan? Di Sabah Sarawak ni banyak talent-talent yang kata yang bagus, yang tak tercungkil lah bakat dia orang ni. Tapi apa pun, thank you Finas. Kita jumpa lagi kan. Lepas ni kita mungkin nak pergi makan, balik hotel pergi makan. So stay tuned, tengok apa ada kat Miri lagi. Okay, mantap. Fuh, patah ada peminat tu. Macam mana kelas tadi, okay? Kelas? Alhamdulillah, semua yang diajar masuk. Masuk lah? Ha? Kelas tadi okay? Okay. Mantap, masuk. Masuk lah, masuk. Ya, masuk. Yang penting masuk. Okay, terima kasih. Okay, jumpa lagi. Jumpa lagi. Okay tak, adik, kelas? Masuk tak masuk kelas? Masuk. Masuk eh. Kita jumpa besok lah. InsyaAllah. Jumpa besok. Besok lagi masalah. Mencabar. Okey, insyaAllah. Okay. Besok lagi mencabar. Sama-sama. Okey, sama-sama. Jom kita patah. Jumpa besok kan, okay, balik hotel. Alright gang. Sekarang pukul 6 tapi suasana ni dah macam nak malam dah. Gelap.
dah macam pukul 7.30 dekat KL ni. Dia subuh awal, malam, eh subuh subuh lewat eh. Subuh awal, malam awal. Ha, subuh awal, malam awal. Dan dia kata kalau buka puasa kat sini awal lah. Kau puasa sahur dekat KL, kau datang buka puasa dekat Miri. Mantap.